Hey, Assalamualaikum. Petua nak hilangkan bar TUK. Alright. Ini petua orang dulu-dulu yang kongsikan pada Bangsalai. Dia orang cerita-cerita, Bangsalai sambung saja. Okey, tengok. Salah satu petua, banyak sebenarnya ni salah satu. Daripada batang pisang. Ambil batang pisang, potong setengah paras pinggang, lepas tu lubangkan. Tengok ni. Dah kita potong, kita lubangkan. Ha, ni dah lubang. Ini Bangsalai dah potong lama dah. Jadi kelat-kelat pisang dah keluar, nampak hitam lah. Kenapa kita buat macam ni? Kita nak ambil air yang akan keluar daripada batang pisang ni. Tadi potong tak ada air, nampak air dah naik dah. Cuba tengok sekejap je. Dalam cerita-cerita air dah naik dah. Alright. Selepas kita potong macam ni, kita ambil daun pisang kita tutup. Kita tutup. Lepas tu carilah apa-apa tali. Tali daripada batang pisang pun boleh pakai. Ni, daripada pelepah pisang pun boleh pakai. Ha ni. Apa-apa tali pun boleh. Getah ke tali ke tu pulang. Jadi gunakan dia ni untuk ikat. Tengok. Nah, gunakan dia ni untuk ikat. Tujuan kita ikat bukan apa. Kita tak nak nanti ada serangga masuk. Cicak ke apa ke jahat. Berak pula dalam ni nanti. Ada satu hal. Nah, ikat kemas-kemas lah. Ni Bangsalai nak tunjuk contoh je. Kan? Nampak? Dia jadi macam ni. Besok pagi air batang pisang ni akan penuh. Jadi air tu ambil tapis minum. InsyaAllah membantu hilangkan bar TUK. Apa batang pisang pun boleh pakai. Taruk ke, tanduk ke, apa je lah. Tak kisah awak ke apa ke. Boleh pakai. Nak cantik pisang yang baru keluar buah, kita ambil saja buah. Batang tu pun boleh pakai. Tak ada masalah. Okay, lagi satu kegunaan dia daripada air batang pisang ni. Orang dulu-dulu, dia buat basuh kepala untuk kuatkan rambut. Rajin amalkan rambut sangat kuat. Mungkin ada sahabat Bangsalai yang ada pengalaman tu boleh kongsikan. Saya tahu Bangsalai daripada petua-petua yang disampaikan, Bangsalai sambung sampaikan. Kerap basuh kepala dengan air ni. Dah mandi, basuh. Air ni dah tak ada batang kelat dah. Air kelat dah tak ada dah. Kita ambil air tu basuh. Lepas tu jangan mandi terus. Biar dia kering dulu. Lepas tu baru kita mandi. Amalkan. Nanti rambut akan kuat. Ada masalah rambut keguguran tu boleh cuba. Okay? Alright. Assalamualaikum.